Hola, Assalamualaikum. Apa khabar? MCU extended lagi. Ya, sebelum ni kan aku berjambang je kan. Sekarang rambut gua sudah panjang, bro. Okay, sebelum apa-apa, aku nak ucap thank you very much dekat korang for the very positive response to support yang korang bagi for my first video last week. Ramai yang share dekat Facebook, IG, WhatsApp, DM me saying all the positive response. I really appreciate it. Thank you. Toma arigato. Thank you. No, they do. 800 viewers and ada 100 subscriber for my first video. It means a lot to me. It's a big deal for me. Thank you very much. Alhamdulillah. Semoga dicurahkan rezeki yang melimpah ruah kepada korang yang support aku. Weh, semangat weh nak share lot more tips and video in future. Selain daripada tu, ada yang DM aku tanya, "Pul, apa sebab kau gelak sepatah je?" Mereka aku belanja gelak berpatah-patah. Okay dah. Okay, aku nak ucapkan selamat berpuasa and selamat beribadah juga kat korang. Semoga terpancar-pancarlah cahaya keimanan pada korang. Amin. Cakap pasal cahaya, aku hari ni aku excited sangat sebab aku nak share kat korang pasal this DIY lampu which I feel sangat style. I like for the fact that it is simple tapi dia punya details, dia punya modern looks and especially dia punya impact after dah siap tu. Fuh, marvelous. And the total cost is only around RM30 guys. Nanti aku tunjuk kat korang. Jom start. Okay, first kita start dengan buat rangka lampu ni. Ambil dawai and buat bulat ikut saiz korang nak. If tangan korang tak bedung, boleh ambil pinggan or kuali mak korang as a basis. Haha. Untuk bigger size, aku tak ada kuali sebab wife aku tengah masak. So, aku guna dulang rotan as a basis. Lapar pula puasa-puasa ni cerita pasal makan. Okay, siap 4 bulatan with different size. Okay, next kau tekan-tekan dia supaya rata. If dia tak nak dengar kata, kau tumbuk je. Eh, sabar, kan puasa. Okay, next kita nak ukur ketinggian rangka ni. Aku pun tak ingat kenapa aku buat tangan macam tu. Nak buat magic lah kot. Alright, sekarang kita dah ada 4 bulatan dan 9 batang. So what you have to do is just sambungkan guna glue gun. Simple je. Alright, dah siap rangka bahagian bawah. So korang just buat bahagian tengah dengan bahagian atas dengan cara yang sama. Lama rangka dah siap bro. Okay, next kau tinggal spray je untuk cantikkan dia lagi. Aku spray-spray ni memang terer lah, maklum lah graffiti writer. Cewa. Alright, ni bahagian yang dinanti-nantikan, iaitu kita just nak buat decoration dekat lampu tu. So korang just ikut je apa yang aku buat tu, korang pusing-pusingkan. Pusing-pusingkan lagi. Alright, siap.
Sampai di sini saja video aku kali ini. Harap you memanfaatlah kan. Oh, aku just nak share yang baru-baru ni aku ada pergi celebrate aku punya birthday dekat rumah anak-anak Asnaf, which is Baitu Sakinah Hidayah. I'm talking to them dengan penjaga diorang. Kadang-kadang memang diorang tak cukup beras, tak cukup makanan nak makan. Yelah, ramai kan tanggungan. So waktu Ramadan ni, kalau korang rasa nak menderma, bolehlah bagi sumbangan dekat diorang. Aku bagi dekat description. So ada contact number diorang. Hopefully kita sama-sama lah dapat bantu meringankan beban diorang kan. Alright, thank you very much for watching. Do like, comment, subscribe and share video ni dekat kawan-kawan korang, alright? Take care.